Mana ambil akaun ustaz tadi? Allah Akbar. Malah, malah. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua kepada para pelajar KMKT semester kedua. Okey, selamat datang ke channel kita ni, NBB. Nampak? Tengok ramai. Wah, tengok ramai penonton-penonton kita yang telah sedia masuk walaupun kita belum lagi masuk. Okay, alhamdulillah. Terima kasih. Kita ucapkan terima kasih kepada semua. You are the best. Setia menunggu kami walaupun ada masalah sedikit untuk bahagian teknikal. Awal tadi kita dah buat okay je. Sound dia okay. Suara kita dah test mic, test out. Apa ni, speaker semua okay. Grafik elok je. Masa kita orang nak live, suddenly, ya Allah, ujian betul untuk kami live pada malam ni. Harapnya pelajar dapat orang kata mengambil kesempatan pada kali ini untuk kita bersama-sama belajar apakah yang orang kata semester yang baru ini adalah satu, kita tak boleh nafikan bahawa ianya satu yang sangat mencabar. Kerana kalau kita tak betul-betul memahami creative thinking, logical thinking, semuanya akan menyebabkan anda gagal memahami apakah kehendak soalan. Jom kita invite seorang pensyarah kanan kita untuk bersama-sama dengan kita, Mr. Papa Wah. Come on, come on, Papa Wah. Eh, remove pula, ya Allah. Add to screen. Okay, Wah. Jauh sikit daripada kamera tu, Wah. Perkenalkan diri dulu. Mungkin ada pelajar yang orang kata pertama kali berjumpa dengan Papa Wah kita, Encik Sazwa, Encik Sazwa. Okay, boleh onkan mic tu. Jangan tunggu bercakap. Onkan mic. Assalamualaikum. Okay. Testing. Boleh ya? Okay, boleh. Teruskan. Kita mendengar. Sila perkenalkan diri. Okay, malam ni kita nak cerita pasal apa. Itu dua perkara je. Go on. Okay, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat petang kepada semua. Terima kasih kepada Senazri yang handsome, kacak, bergaya, lagi macho, acara yang hebat. Jadi saya Sazwarani, ada apa anak buah saya, dia panggil saya Sazwar, Papawa, bolehlah. Dan juga saya nak mengucapkan KU saya pun ada kat situ, kawan-kawan, sahabat-sahabat saya. Ini testing saya pun first time live ni, go live ni. Jangan segan sangat silu. Kita akan privatekan live kita pada kali ni. Biar geng-geng okay. Kita aja yang tahu. Jangan ada siapa yang rekod untuk malam ni, untuk viral-viral, tak ada. Kita-kita je, Kita-kita aja. Kita share ilmu. Kita jadi, nak share ilmu saja. Terima kasih. Jadi sebenarnya program ni dirancang oleh Unit Sains Komputer. Jadi di bawah kenalian KU lah untuk buat program. Program ni namanya lah program SCTV KMKT. Kita rancang buat program ni bermula pada minggu ni lah. Tiap-tiap hari Senin. Sama ada kita akan buat belah petang ataupun belah malam. Bergantung kepada pensyarah lah. Kalau macam saya hari ni diminta, dipaksa random untuk datang. Jadi saya prefer malam. Jadi pensyarah lepas ni kalau sesiapa yang yang dijemput tu akan buat petang ke malam, dia akan, kita akan inform awal-awal lah. Jadi tujuan program ni sebenarnya untuk kita bincangkan tajuk-tajuk yang terlibat dalam UPS untuk pelajar SC, pelajar DC. Nanti awak boleh bertanya pensyarah awak. Jadi kebetulan sebab program ni ada pelajar DC yang masuk juga, sebab kebetulan untuk minggu ni kita punya tajuk kemungkinan sama lah, iaitu macam mana kita nak develop daripada IPO kepada Algo. Okey, Papa Wah minta sekejap kan bagi boleh. Saya nak betulkan kamera tuan penceramah kita ni, mengadap telinga je ni. Boleh jauhkan sikit. Boleh jauhkan sikit. Saya ingat ke kamera kamera off. Astaghfirullahalazim. Saya tengah tengok tangan WhatsApp lah tadi.
Okay. Masuknya okay. Kamera on ya. Minta maaf lah, saya first time. Kamera on. Boleh jarakkan sikit daripada orang kata kamera tu supaya boleh nampak jauh sikit, luas sikit. Macam ni. Jauh sikit. Okay. Tak apa, minta maaf semua pelajar. Kamera tak penting. Yang penting sekarang ni apa dia nak cerita malam ni? Sekarang ni point. Yeah, cerita point dulu. Apa point nak cerita malam ni? Tengok saya sekarang awak tak boleh tidur pula malam kan. Jadi baik awak tengok point. Jadi untuk malam ni sebenarnya sebelum tu kan saya nak inform kepada pelajar IC untuk tajuk EPS 1 yang akan datang ni dalam masa terdekat ni awak kena cover tajuk algoritm. Kena tahulah apa itu definition, teknik yang boleh awak kena tahu apa itu analisis untuk soalan yang yang senang lah. Kalau awak tahu apa itu macam mana nak develop IPO, maka tak ada masalah. Kemudian ada juga tajuk berkenaan dengan control structure. Okey, untuk malam ni Cik Nazri kan, kita dah bincang tadi ya. Kita nak buat tajuk daripada problem statement yang kita dapat macam mana kita nak develop IPO kemudian transfer kepada algo. Okey, ni saya share screen ni macam mana ni? Cik Nazri okay. Ada share screen. Boleh ya? Masukkan. Boleh masukkan skrin dulu, baru saya boleh tampil ke depan. Okey, sementara kita menunggu Encik Sazwa setting dia punya share screen. So kita ucapkan terima kasih, kita boleh bacakan beberapa Zatu ni rasanya macam pensyarah. Okey, Zatu, assalamualaikum tumpah lalu. Thank you. Ni pensyarah ni ya. Cik Gumila kita pun ada. Ha, janganlah comel sangat papa. Wah, okey. Cik Kamarul ada. Okey. Sementara Cik Sazwa dia on kan. Okey, Afi ya. Stay. Walaupun ni paper SC, Cik Sazwa bercerita tentang SC025 tetapi ianya tetap berkait dengan DC024. So, yang student SC dan juga student DC tolong ambil perhatian sebabkan inilah beberapa siri kelas yang telah saya buat menunjukkan bahawa pelajar masih lagi agak kurang menguasai cara untuk menulis ke algoritm tu sendiri. Kita lihat lagi Afisha Zakaria pun ada, kita tengok. Okey, hai Cikgu Ain ada. Okey. Mana student kelas saya? Sila say hi dulu. Ha, student kelas saya, sila say hi dulu. Sir and madam. Okay. Puan Noh pun ada. Thank you. Hi. Okay, you pun ada. Salam hi semua. Okay, right. Okay, malam ni kita akan ada edarkan satu borang di akhir sesi nanti kita akan buat satu jam saja. Sesazwa boleh sharekan screen untuk saya pop up naikkan. Yes, ada. Mimi ada. Thank you Mimi Amani. Fakira Rahan tadi baru sebut. Suhaini. Okay, Suhaini Ismail. Karin. Okay, Karin Chun. Karin yang cantik lawa. Okay, yes. Cik Sazwa dah pun bawa kita untuk share screen kan dia, tunggu sekejap. Okey, sementara tu kita bagi peluang kepada Sir Sazwa. Tolong subscribe channel ni supaya info-info terkini boleh anda ikuti dari masa ke semasa notifikasinya. Tolong tekan butang subscribe dulu. Okey, Cik Sazwa. Untuk Cik Sazwa kelas dan juga semua. Okey, minta dulu hai daripada pelajar-pelajar yang hadir ini. Sekarang ni kita ada 89 viewer. Agak ramai melebihi pada bilangan kelas saya yang sebenar. Okey, kelas saya tak ramai, 45 orang. Okey, Pokman, Rosman bin Mama Ali, thank you so support. Okey, thank you for your support.
Okey, kita persilakan Cik Sazwa, dipersilakan untuk orang kata teruskan sesi yang seterusnya dan saya akan menyambut dari masa ke semasa. Thank you. Macam tablet baru je Wah. Dipersilakan. Terima kasih kepada Sir Nazri. Saya ni bila Sir Nazri sebut macam-macam nama tadi, macam SKU, macam Sir Ruzman, Datang. Apa lagi eh? Zatul lah. Zatul Iradah ke? Mama Hanizan pun ada. Zatul Iradah. Otai. Mila, kita dah tengok video dia semalam. Dia ada buat apa ni, live juga. Okay. Dengan YouTuber sekarang. Okay, teruskan Zazwa. Sebenarnya kita nak bincang daripada ni, sebenarnya saya bagi gambar grafik ni kepada pesyarah-pesyarah dan saya percaya dia dah pesyarah-pesyarah kita dah ada kepada awak. Kalau awak tengok skrin ni, saya rasa Cik Nazri tadi respon kata macam tak berapa clear kan. Okay, kalau tak clear awak boleh refer kepada WhatsApp image yang dihantar oleh pesyarah awak. Jadi sambil-sambil itu saya akan beritahu lah. Okay, yang pertama ni katakanlah ni kita nak bincangkan you dapat problem. Problem statement. Problem ni datang daripada mana? Datang daripada latihan awak, daripada exam. Jadi statement yang beri, awak kena buat analisis. Okay. Dalam problem analisis ni kena tahu definition apakah yang dimaksud. Problem analisis ni adalah satu proses di mana kita breakdown. Okay, kita breakdownkan problem yang di atas ni yang kita dapat, kita breakdown kepada beberapa komponen seperti mana yang awak tahu komponen-komponen tersebut, seperti input dan proses dan output. Okay, dalam problem analysis ni awak kena pastikan diri awak ni, kalau awak Sir Nazri, nanti awak tengok Cik Sir Nazri tengok respon tak, pelajar nampak ke tak ni dalam kat skrin, di mana pula ni. Okay, saya tulis je lah. Awak ada kebolehan untuk mengenal pasti input, identify input. Ini kemahiran yang awak kena kuasai. Yang kedua ialah macam mana nak menceritakan ataupun idea ataupun abstract, macam mana kita nak solve problem. Kat sini. So dalam dalam proses ni tak perlu ceritakan lagi formula, ceritakan macam mana nak selesaikan menggunakan perkataan. Kemudian yang ketiga, you kena ada kemahiran untuk mengenal pasti, identify output. Okay, inilah sebenarnya asas kepada problem analysis. Kita pecahkan masalah daripada problem statement tu kepada komponen-komponen. Jadi bila kita pecahkan, kita senang faham. Once you dah dapat IPO actually, dengar sini Once you dah dapat IPO, dia adalah langkah yang paling pertama awak, langkah paling besar lah untuk awak selesaikan masalah. Okay, untuk memahami masalah awak kena pecahkan komponen masalah tersebut kepada beberapa komponen seperti input, proses dan kena output. Bila awak dah hasilkan IPO di sini, menghasilkan IPO, dengan IPO barulah kita reka bentuk penyelesaian kita. Ini baru idea dekat IPO ni.
bahawa komponen komponen nak selesaikan dia adalah pada peringkat algoritm. So, apa itu algoritm? Algoritm ialah a series of steps or statement that are executed in the order to solve a problem. Awak kena susun atur IPO awak itu daripada ikut susunan sehingga dia menyelesaikan masalah. Okay. Ini kita fikirkan solution dia kat sini. Okay, ada orang hantar message ni, saya tak tahu nak komen pasal camera screen ke apa, biar saya buat sekejap eh. Okay, baik. Algoritm kita boleh wakilkan ke bentuk pseudo code. Okay. Penyelesaian kita ni daripada IPO kita derive tersebut, kita nak hasilkan algoritm, dan algoritm ini nak dipresentkan menggunakan pseudo code ataupun flowchart. Jadi peringkat awak ni, awak kena kuasai kedua-duanya. Bila awak dah terror macam Sir Nazri, Sir Ruzman, ni tengok je, dia tak buat dah program algoritm. Macam dia tak buat algoritm, dia terus buat program. Jadi dalam kepala semua. Dalam kepala, sebab apa? Sebab kita dah terbiasa buat apa? Dah terbiasa dah. Sebenarnya latihan yang kita buat daripada permulaan kita belajar, kita buat latihan IPO algoritm, masalah yang sama je. Cuma dia tukar-tukar ayat je. Tapi bila kita dah tengok sekali imbas masalah dia, problem statement dia, kita dah nampak idea. Jadi itulah awak kena banyakkan latihan untuk soalan-soalan menyelesaikan masalah. Okey, betul tak Sir Nazri? Ya, betul. Kita akan bagi soalan lepas ni supaya pelajar sama-sama jawab. Apakah step yang dia buat tu kita orang kata mengikut apa yang sepatutnya. Saya tengah cari soalan tu. Teruskan dulu. Okey, baik. Soalan pun saya dah ada, Sir Nazri, tak apa, tak apa. Kita buat sekali. Bukan dah ada soalan. Okay. Baiklah. Jadi kita dah sampai pada silukot dengan flowchart. Flowchart dengan silukot, saya ulang, itu adalah macam mana kita nak wakilkan kita punya algoritm. Tengoklah. Kalau awak biasa gunakan silukot, awak akan gunakan anutan silukot sampailah awak punya akhir hayat sebagai programmer. Okay. Kalau awak jenis suka bunga-bunga, awak suka kepala awak ada peta-peta minda, awak suka penyelesaian jenis flowchart. Okay, terpulang kepada individu. Tapi at your level now, kedua-duanya awak kena kuasai. Tak boleh awak kata, saya nak suka pseudo code, saya tak nak flowchart. Tak boleh. Sebab ada nanti dalam soalan, awak kena buat flowchart. Ya, dia bagi betul. Soalan, you dia buat flowchart. Tiba-tiba apa yang buat, you buat pseudo code. Sia-sia je. Okay, kalau jadi macam tu penyakit awak, nak tengok dah video viral sebelum ni. Video dia cikgu dia nak repih tekak. Inilah punca-punca kami nak repih tekak. Nak repih tekak. Jadi repih tekak ni kalau student buat flowchart, sedangkan soalan nak pseudo code. Sama juga kalau soalan tu nak flowchart, awak pun buat pseudo code. Sia-sia. Sebab apa? Awak tak faham soalan. Markah kosong kat situ. Jadi berhati-hati. Kalau nak buat flowchart, buat flowchart. Silukot. Okay, dalam silukan flowchart, you must know definition. Apa tu silukot and apa tu flowchart? Nah, ini ada dalam soalan. Bagi him kat situ. Cari papan, ingat. Dan juga setiap satu silukot dengan flowchart ni ada format dia. Dia ada format dia. Awak kena ingat format je. Silukot format dia macam mana? Flowchart format dia macam mana? Okey, kita mulakan silukot. Silukot format dia kita mulakan dengan dengan apa? Dengan bismillah. Kemudian baru kita start. Betul lah eh. Dengan bismillah dulu. Okey. Mulakan dengan
start ni. Apa benda ni? Okay, start. Apa benda ni? Ya Allah. Ni lecen kalau saya pakai Microsoft Windows. Nampak? Pusing-pusing tak? Masya Allah. Dua. Benda ni? Sorry, penonton-penonton. Ada sikit gangguan teknikal. Apa yang berlaku kat sini. Saya dia geng-geng programmer ni, dia memang macam ni. Tulis surat dalam satu cara je. Kalau saya dulu belajar dengan Dr. Zahar tu, dengan Prof. Mat, tulis surat menggunakan bahasa pengaturcaraan. Mantap. Maksudnya print out I love you, I love you. Mantap. So Zatul boleh follow lah Zatul. Okay. Format ni awak mulakan dengan start, kemudian saya ingat sikit lah, saya tak pasti screen saya ni, saya malah betulkan dah pukul berapa dah ni. Malam ni, sebaik baik malam ni bukan malam Khamis. Okay, start. Mulakan ni format dia. Ingat lah, kita tadi kita nak transfer daripada IPO kepada pseudocode. Okay, IPO kepada pseudocode. So mulakan dengan input. So input keyword dia, ingat, you boleh gunakan read. Boleh gunakan input. Okay, dua perkataan ni yang popular untuk kita gunakan untuk mewakili proses input. Kemudian followed by, apa dia? Followed by variable name lah. Kat sini. Kemudian proses ni input . Input ni. Yang kedua ialah proses-proses dia. Kat sini awak kena ingat beberapa keyword untuk calculation dan proses yang melibatkan formula dan sebagainya, kita biasa gunakan dengan calculate. Okay, ada juga IPO yang ada menggunakan perkataan determine. Determine melibatkan selection. Ingat, keyword ni biasa digunakan dalam selection. Okay, kita akan buat contoh nanti untuk penggunaan selection determine ni. Kemudian start yang ketiga ialah, yang ketiga proses. Okay, tadi ni input, ni proses, yang ni adalah output. Output ni gunakan keyword seperti display, print dan sebagainya. Dan sebagainya apa? Yang ni adalah solution dia lah. Okay, ni format dia. Kemudian awak endingkan dengan stop. Padat. Okay. Ni yang awak kena highlightkan bila awak nak belajar pseudocode, format dia. Tak perlu risau. Sebab apa? Sebab ni semua ni datang daripada IPO. Bila awak ada IPO, yang ni senang je lah. Okay. Pada peringkat inilah, pada peringkat algoritm inilah. Ingat. Peringkat algoritm inilah. Pada peringkat algoritm inilah. Proses awak kena fikir macam mana nak solve calculation, formula dan sebagainya di peringkat pseudocode. Maaf. Betul lah. Pseudocode. Pada peringkat pseudocode lah awak selesaikan formula, letakkan dekat sini proses. Okay. Baik, kita terus pada flowchart. Flowchart ni sebenarnya kalau ikutkan susunan dia pun lebih kurang sama macam pseudocode. Cuma kat sini awak kena ingat dia punya simbol. Itu
yang penting. Simbol yang popular dalam flowchart, simbol oval untuk start. Simbol untuk input kita gunakan nama dia adalah parallelogram. So you kena lukiskan parallelogram, dan di dalam dia arahan input awak kena nyatakan sebab input dengan output menggunakan simbol yang sama. Input output menggunakan simbol yang sama. Jadi kat sini awak kena nyatakan pernyataan. Kalau input awak kena tuliskan kat dalam tu read. Kalau output you kena nyatakan dalam tu print. Okay, contoh read, read apa? Read A, B, C. Kalau print, print apa? Print A, B, C. Sebab ini yang akan membezakan kegunaan simbol paralelogram ni. Kemudian simbol yang popular ialah, seterusnya ialah proses. Sorry ya. Kalau saya pun dah bengong lah benda ni. Macam live ni baru nak jadi. Tak apa lah, saya ada bantu slide tu. Flowchart simbol. Nampak lah. Okay. Ni simbol untuk proses. Dekat sini lah you kena buat formula dia. Contoh dah dapatkan average. You kena buatkan contoh penyataan average equal to number 1 plus number 2 plus number 3 bahagi dengan 3 contoh. Okay, proses penyelesaian dia awak perlu buat pada peringkat algo sama ada you gunakan flowchart ataupun pseudocode. Okay. Untuk start, saya ulang eh. Untuk stop, kita gunakan simbol yang sama iaitu oval. So, start dengan stop menggunakan simbol yang sama iaitu simbol oval. Okay, satu lagi yang popular. Satu lagi yang popular adalah simbol. Kenapalah dalam dugaan betul lah lah kali ni. Tak apa, wah, teruskan lah. Wah, boleh teruskan record. Teruskan. Division. Simbol division. Itulah nak buat ni. Projek besar, projek kecil. Tak boleh lah. Kita kena pakai yang tu. Nanti saya pakai program satu lagi untuk live. Untuk decision. Okay. Yang ni biasa digunakan untuk condition. Kita letakkan condition di dalam ni. So ini untuk decision symbols. Dia akan keluar sama ada yes ataupun no. True ataupun false lah. So you kena ingat, kalau simbol diamond ni kena ada dua laluan keluar iaitu yes dengan no. Bergantung kalau laluan masuk tu bergantung. Kalau selection dia tak ada laluan masuk. Contoh kat sini condition if A greater than B, dia akan keluar saja selection. Kalau untuk repetition akan ada laluan masuk untuk test balik. Itu beza antara selection dengan repetition. Kita nanti awak minta penjelasan lebih detail dengan pesara awak lah. Sebab pernah keluar dalam soalan ni, dia bagi structure bentuk gambar rajah seperti condition ni, you kena tentukan sama ada dia selection ataupun repetition. Sebab repetition dengan selection menggunakan simbol yang sama iaitu simbol diamond. Dua-dua. Sebab apa? Dua-dua selection dengan repetition ni menggunakan condition. Apa condition dia? Ni condition dia. Kalau A greater than B, okay, kalau syarat dia betul, dia akan ikut laluan yes. Kalau syarat dia salah, dia akan ikut laluan no. Jadi kalau untuk selection ni, dia keluar je. Dia tak ada laluan masuk. Dia tak akan masuk balik kepada, dia tak ada masuk ke dalam diamond tu balik. Kalau repetition, dia akan ada satu flow dia masuk balik untuk test. So ingat, ini tolong ingatkan pesara untuk buatkan revision balik sebab soalan ni selalu keluar. Baiklah, so saya dah ceritakan sedikit berkenaan dengan flowchart dengan pseudo code. Jadi at the end of this step, sebenarnya awak dah createkan penyelesaian masalah. Awak dah solve the problem. Tinggal kita nak, insyaAllah. Macam mana saya nak betulkan balik.
Macam ni pelacak ni. Ini adalah contoh. Saya ni time-time gini ni. Okey, wah, kita tengok contoh eh, example of flowchart. Atas ni dia dia begin. Kat mana? Kat mana nak tengok tu? Ada kat screen, screen nampak screen. Screen saya. Ah, pada screen yang kita sedang live sekarang ini. Screen mana? Ah, ni yang mana ni? Ah, ini yang saya punya. Alright. Okey. Okay. Nanti saya nak share dengan soalan. Okey, cantik. Nanti Encik Papua akan sediakan soalan. So, kita nak clearkan balik. Clearkan balik. Apa yang perlu ada di dalam flowchart dan juga sudokod? Iaitu formula. Betul tak? Dan juga perkataan ini. Perkataan ini. Okay, kalau boleh lihat, ini jangan, bolehkah kita tulis begin? Sepatutnya adalah start. Boleh, tak ada masalah. Bagi tak ada saya, masalah. Saya menerimanya. Okey, satu lagi. And. Okey. Kedua-dua ini wajib tulis tapi tak ada markah. Betul? Saya pernah pergi marking. Dia gantung pada. Okey, better kita. Skema. Jangan anggap benda itu akan bagi markah lah. Tapi ada wajib kita tulis. Setengah daripada ada satu tahun tu pernah dapat markah untuk begin and start tu. Setengah-setengah biasanya kan? Setengah-setengah. Okey, satu lagi kita nak ingatkan tentang variable. Variable yang digunakan, okey, mungkin pelajar dia tidak didedahkan lagi apa itu variable, betul? So, okay, tetapi variable. secara tidak langsung ianya dah pun ada kita guna, iaitu birth of date. Okay. Contohlah di sini dia je besar B I R T H D A T E. Macam mana pemeriksa boleh menerima ataupun tidak tu? Sila jawablah. Okey, baiklah. Sebenarnya pada peringkat sudokode and flowchart ni kita tidak concern sangat berkenaan dengan ejaan besar atau kecil. Okey. Okay. Jadi kalau pada peringkat programming baru kita kita concern. Untuk pseudocode ni kalau boleh samalah. Kalau tak sama pun kita maksud tak sama ni lah, ejaan dia kena sama. Cuma tulisan besar kecil tu kita tak ambil peduli, tak kita tak kita pandang sepedak pejam mata sebelah lah. Okey. Kita sebenarnya kita plan untuk okey, ada komen sikit daripada Puan Maslini, so kita show off kan. Okey, untuk keyword output ni dia ada tiga keyword yang mudah untuk kita letak di sini. Okey, nampak dekat sis komen dia tu. Okey, kita lihat di sini dia menggunakan display. So the other words we can use is maybe you can use print, display or output, kan? Yes, betul. So kenapa wajib kita tulis benda ni? Yes. Kenapa? Kenapa? Sebab saya dah explain tadi, sebab input dengan output tu menggunakan simbol yang sama. Jadi nak membezakan kegunaan simbol tu untuk input, jadi kita kena tuliskan dalam arah input read di dalam simbol tersebut supaya bila pembaca baca tengok input tersebut dia tahu okey, ini tujuan dia untuk input. Kalau kita letakkan read, kalau kita letakkan display, print ataupun output, simbol tersebut kita akan assume benda tu adalah ditujukan untuk untuk display output lah. Okey, terbaiklah. Okey, itu menunjukkan satu simbol mempunyai dua fungsi. So kita kena determine sama ada ianya input ataupun output. Okey, wah, masa tak mengizinkan kita untuk lama ni. Kita sampai pukul 10 je. Katanya lah, katanya. Tapi tak tahu kalau ada permintaan daripada pelajar, sebab stay lagi kita punya viewer masih lagi kekal 70 orang. Ramai ni. Fikirkan ramai lah kan, sebab ini adalah Safiza Yusof pun ada. Dia punya kawan pun masuk live ni. Aduh, kenali. Kata nak buat soalan.
Kita bincang okay, soalan. Boleh teruskan dengan sesi soalan. Wah, kita teruskan. Saya akan show off you punya screen. Alright. Okay, mana-mana paparannya. Kita teruskan dengan soalan. Kita tengok bagaimana kita boleh handle soalan tersebut. Ini saya... Nampak tak skrin ni? Tak nampak, tak nampak. 40% ni lah, jaga. Jaga. Mana ni, kat mana ni? Tak, saya clear kejap. Nampak. Okay, sementara tu kita nak share lagi. Okay, Wah, sementara you cari dulu. Okay, saya nak sharekan flowchart. Flowchart ni do problem analysis, convert problem analysis to flowchart. Ada pelajar, dia tak tahu. Okay, problem analysis IPO itu wajib dia buat walaupun soalan tak minta. There is a compulsory you do the problem analysis, write down what is your input, process and output. So that's what you can write untuk bezakan input dengan output. Yes, betul Maizatul Ashikin. Good, good. Okay, Wah, dah jumpa eh? Okay. Kita acara selingan je. So, kita tampilkan balik soalan. Tak nampak tu, kena besarkan lagi soalan tu. Nampak eh? Zoom. Okay. Calculate. Nampak? Nampak tak? Calculate and display each mark for three quizzes taken by one student. Saya nak salin ni. Saya nak salin. Bagi masa saya nak salin ni. Calculate and display average. So, you all jangan salin terus semua. Cari key point dia sahaja. Okay, average. Dia nak display average. Dah. Okay. Mark for three quizzes. Quizzes one. Quizzes two. Good, good, good question. Three by one. Okay, good. Dah. Ini contoh-contoh soalan yang melibatkan control structure. So, saya sebelum balik kepada kita buat jawab soalan ni, kita bincang sikit control structure ni. Apa dia sebenarnya control structure? Okay, control structure lah macam mana kita lihat kita nak selesaikan masalah itu. Kalau control structure itu melibatkan sequence, maka awak kena tahulah macam mana bentuk sequence. Sequence ni adalah satu arahan yang bentuk jujukan from top to bottom. Ini tak boleh skip. Okay. Tak boleh skip even in single instruction, tak boleh nak skip. You kena ikut satu-satu arahan dia daripada start sampailah end of the sudokod. Okay, ni sequence eh. Bentuk sequence. Nampak. Kenapa dia dikecil balik? Ini saya marah ni. Okay, alah dia kecil balik. Wah, ini. Okay. Boleh saya tunjukkan IPO? Ataupun ada pelajar nak tunjuk IPO dia? Sini tak boleh interaktif. Buat IPO. Okay, kalau dah buat, okay, kita bincang. Okay, saya buat macam ni. Boleh? Boleh. Macam mana? Saya punya macam ni. Saya punya macam ni. Tak tahulah betul ke salah ni. Boleh bincang dulu. Betul, okay. Betul. Pandai Sir Nazri. Okay, baik. Sebenarnya saya nak bagi tip eh. Kalau boleh share sini balik. Kebanyakan pesat ataupun student dia gunakan input process output sebagai jujukan dia dapatkan. So saya suka galakkan student saya lah, kalau pesyarah ikut pesyarah awak lah saya namakan awak ikut awak pergi argue dia pula jangan eh. So ikut tip yang saya bagi ni, saya selalu suka kenapa gini. Saya mulakan dengan output. Yes, boleh, boleh. Memang saya pun ajar macam tu. Output ni. Yes, sir. Sebab daripada output ni mudah kita kita boleh kenal proses dan input. Kita tengok okay, output dia nak apa kat sini? Dia nak calculate and display average. Maksudnya awak kena calculate dan paparkan. So dia kena paparkan average. Alright, daripada output ni kita fikirkan idea dia macam mana kita nak solve. Bagi idea macam mana nak solve this problem. Okay, so calculate ni simple lah. Okay,
Calculate. Ni IPO baru eh. Calculate average. Okay, then input. Input average of 3 mark, average mark of 3 quizzes. Sorry. Okay. Calculate average mark of 3 quizzes. Okay, daripada proses ini sebenarnya kita dah tahu. Kita perlukan 3 quizzes ni sebagai input. Kalau tak ada quizzes, markah untuk 3 quizzes kita tak boleh solve problem. Jadi awak kena ingat, input ialah sesuatu nilai or value yang kita perlukan to solve our problem. Sometimes dia bagi dalam questions, statement, input, nilai dia kadang-kadang tak ada langsung. Kalau tak ada langsung, you kena nyatakan dekat input dia. Contoh macam ni dia tak bagi tahu 3 quizzes markah dia berapa kan, tapi kita perlukan markah tersebut. Okay, kalau kita perlukan, itulah nilai input yang kita kena letakkan dalam IPO awak. So letakkan mark quiz 1. Okay, ini ayat ni awak boleh guna sini lah, ikut awak punya pandangan. Awak boleh letak mark quiz 1 ke, quiz 1 tadi pun boleh. Jadi kita faham lah, kalau you buat quiz 1, kita tahulah markah untuk quiz 1. Kalau nak proper, mark quiz 2, mark quiz 3. Okay. Nampak? Jadi sebenarnya first step yang dah buat untuk solve problem dah buat lah. You dah buatkan IPO. Jadi IPO ni kita nak transfer kepada algo. Okay, algo tu sama ada you boleh gunakan pseudocode, tukar balik ataupun flowchart. Jadi pseudocode tadi Senazri dah tunjukkan eh. Saya rasa itu boleh, itu betul eh, Senazri punya pseudocode. Pseudocode ke yang IPO tadi, Senazri? Oh, tadi kita buat IPO sahaja. IPO. Okay, baik. Sekarang ni macam mana kita nak transfer daripada IPO kepada pseudo code? Flowchart tu balik nanti you boleh buat dan tunjukkan kepada pesara awak betul ke tak betul untuk soalan yang saya bagi ni. Okay, baiklah. Pseudo code. Okay, format dia apa? Format dia mula dengan? Start. Start. Okay, bukan bismillah ke? Sir Nazri. Okay, kemudian. Dah baca tadi. Okay, ingat yang ni kita mulakan dengan input tadi. Ingat apa keyword dalam input? Sir Nazri, beritahu saya. Apa keyword dia? Dia ni sequence, so kita tengok dulu dia nak start dengan apa. Dia start dengan memasukkan nilai. So input dia dulu, enter lah, enter. Enter, nak gunakan enter? Boleh, senang juga kena enter. Kan kita kata keyword dia boleh gunakan read enter in input. Input. Senazri kata nak gunakan enter, boleh. Enter mark Q1 mark Q2 kemudian enter mark Q3. Okey, wah. Selesai kan? Ya. Mungkin kita ada satu soalan nak tanya, iaitu pada masa IPO tu problem analisis, cuba tengok pada problem analisis. So sekarang ni pada input tu menyatakan mark 1, mark 2, mark 3. Okey, boleh tak pelajar tu dia tulis macam ni? Dia tulis enter 3 quizzes. Mark. Enter 3 quizzes pada Mark. IPO. IPO. IPO kita terima. Yes. Okay. Enter 3 quizzes kita terima. Cuma pada dekat pseudocode tu kena pecahkan. Kena pecahkan. Yes. Sebab dia more to formula ada kan? But quizzes ni kan IPO ni is your way to look the problem to analysis
komponen-komponen seperti input, proses and output. Yes. Okay. Jadi you buat enter for 3 quizzes. Secara jelas kita dah tahu 3 quizzes. Tapi yes, untuk solution dia tak boleh buat enter 3 quizzes sebab kita nak tahu markah quiz 1, quiz 2, quiz 3. Dia mesti berbeza, tak sama. Dekat mana dia pegang value of markah quiz 1. Jadi bila orang input masuk markah quiz 1, dia akan masuk direct dekat markah quiz 1. Untuk markah quiz 2, direct dekat markah quiz 2 dengan juga markah quiz 3. Tak boleh masuk sekaligus untuk satu variable, 3 value. Tak boleh. Okay. Thank you, Sir Nazri. Yes. Maksudnya adalah peringkat kita dah selesaikan dah ni apa ni input. Ni adalah input dah selesai lah. Ini je sudut kod dia. Kemudian proses dia. Kat sinilah kita nak selesaikan. Okay, tak dengan melibatkan proses pengiraan dan sebagainya pada peringkat sudut kod. Okay, nampak perbezaan dia bila dekat peringkat IPO kita bagi idea saja, perkataan. Yang saya bagi kat sini, calculate average 3 mark of 3 quizzes. Kan? Okay. Jadi kat sini you selesaikan. Formula dan bagainya kita fikirkan kat sini. Sini core of your sudut kod. Yes. Jadi macam mana nak selesaikan average? Okay, setengah daripada pelajar dia terus dapatkan average. Dia kira average sama dengan mark Q1 tambah mark Q2 tambah mark Q3. Okay. Q3 bahagi dengan 3. Ni setengah juga ada juga solution. Ini yang ni budak jurur lah ni, budak baik. Dia kira satu-satu. Okay, dia kira apa? Dia kira dapat ikan sum. Dia dapatkan dulu nilai sum sama dengan mark Q1 tambah mark Q2 mark 3. Dapat sum. Average dia pula sama dengan sum bahagi 3. Pun boleh. Jadi tak ada masalah. Logik masing-masing, tapi yang penting kita nak dia punya output tu biar betul. Okay, bila dah dapat dah proses selesaikan, semua ni proses tuliskan semua solution awak dekat, awak kena fikirkan solution awak tu dekat peringkat sudut kod ni, selesaikan kat situ. Ha, formula ke langkah-langkah yang awak rasa perlu untuk selesaikan yang logiknya ikut awak, susunan dia kat sudut kod pada proses. Mungkin ada pelajar dia jawab macam ni. Aha. Dia akan start dia akan start okeylah. Start, kemudian dia enter, user, kemudian dia rangkumkan sekali. Terus di sini. Boleh? Okay, kalau boleh terima maknanya dia pelbagai jawapan lah. Janji logik dan menyelesaikan masalah tu. Logik berbeza pada setiap individu. Setiap orang logik dia berbeza, Sir Nazri. Okay, Sir Nazri punya logik mungkin sama tinggi dengan profesor, tapi saya punya logik tapi saya nak output yang sama ni. Okay, kadang-kadang programming langkah dia macam programming sudut kod sama, tapi bila you buat programming Sir Nazri lebih cantik daripada saya, tapi output sama, cuma Sir Nazri ada bunga-bunga. Please enter nama awak. Saya tak ada, saya pun jump terus. Saya terus kepada input. Jadi bergantung kepada individu. Okay. Kalau boleh nak cantik lah. Setiap input kena ada output untuk penjelasan kepada input. Okay. Apa benda saya cakap tu awak tak nampak lagi. Awak akan nampak bila awak buat dalam amali. Sebenarnya awak tak pasal. Okay, Wak. Okay. Sekejap. Kita bagi peluang kepada para penonton kita untuk pertanyakan soalan. Okay, sekarang ni cara saya tanya soalan lain. Saya tak tanya dah. Korang ada soalan? Tak ada? Saya akan terus tanya. Safizal, apa soalan awak nak tanya? Tanya sekarang. Sebab dia tengah live, saya kata. Ataupun saya akan tanya terus, apa soalan awak nak tanya kami sekarang? Boleh tanya sebelum kami nak tamatkan. Sebab sekarang dah pukul 10. So, sebab lepas ni kita nak buat live quizzes lagi. So, takut tak sempat.
Okay. Okay. Bagi respon sikit dulu. Bagi respon dulu untuk penonton. Takut kita ni bercakap dua je. Seronok-seronok je. Koya-koya. Ini adalah peringkat basic. Very basic. So if you can power up for this skill, you can go move on for the next. Okay. Anda akan boleh pergi pada tempat yang lebih jauh lagi. So ada soalan? Tak ada soalan? Masa Sazwa dah pergi minum air lah. Ada. Okay, kita sambung. Tak ada soalan. Ya, remove pula. Masuk balik. Okay, saya share. Yes. Dah share. Okay, jadi kalau kita tengok pada solution tadi. Sekejap eh. Apa Madam Noor ni untuk buat quiz tu. Dia nak bagi hadiah. Saya tak silap saya. Dia beritahu nak bagi hadiah Medi. Maybe apa yang apa untuk ni air Cina dia ada apa nama tu? Kuih bakul. Bukan. Untuk Medi punya tiap kali air Cina apa nama burger tu? Alah tak ingat. Medi prosperity. Yes, prosperity. Kena bagi ke penceramah sekali tu lah. Kita sekali. InsyaAllah, Madam Noor dia bermurah hati. Jadi, kita insyaAllah dapat kot. Jadi, kalau perhatikan. Dekat sini kan, inilah sequence. Sebab kita tak ada skip pun. Semua arahan kita kena lakukan. Jadi, itulah sequence. Nampak perbezaan dia eh. Okay. Sempat lagi ke kita nak masuk selection dengan repetition ni? Okay, kalau sebab ini panjang ni. Awak salin soalan ni. Dan bincang dengan pensyarah tutup awak. Okay, tak apa. Saya salin dulu. Bagi besarkan sikit supaya saya pun nampak. Kalau saya nampak, student nampak lah. Kalau saya pun tak nampak, student pun tak nampak. Okay, buat dulu, salin dulu sambil tu saya tak buat IPO, saya terus kepada sudut code ni, start. Okay, soalan dia apa tu? Calculate average mark for three quizzes, display average mark and status. Status okay. Will be display as a pass if average mark is greater than 50 and fail okay. If average mark is less than equal to 50. Okay, wah, kita sebenarnya nak ajar budak dan ajar pelajar kita bagaimana nak take terus daripada soalan tu kita boleh keluarkan terus apa dia output, apa dia input. Okey Wah, kita mula sekarang je Wah. Sekarang okay, ni output dia apa? Daripada sini apa? Sekarang terus. Daripada sini terus kita bulatkan yang mana output dulu. Yang mana output? Okey, daripada sini eh. Saya padam eh. Ha. Okay, kita nak dia, tengok. Kita nak ajar pelajar. Okey. Lihat. Kena display average mark ni. Okay, tulis. Display average. Tulis dulu. Average mark, kemudian dia nak status. Kat sini average mark. Okay, lepas tu status. Comma, status. Okay, dua dah. Okay, kemudian proses dia. Proses okay, proses dia. Mark. Okay, untuk dapatkan average mark, you calculate kan? Calculate average mark. Average mark, kemudian comma untuk dapat status ni. Okay, status ni you kena ada penyataan determine status. Okay, based on average mark. Nampak tak? Dia punya tu greater, makna dia akan pass kalau dia greater than 50 ya, betul? Yes. Ini greater IPO ni. Ini yang ceritakan tentang IPO ni. Untuk solution sekarang, sekarang ni proses kita keluarkan clue-clue yang dah sedia ada dalam soalan tu. Kita proseskan dia macam tu. So sekarang ni kita nampak pass greater than 50. Yes. So kalau sebaliknya fail. Itu condition lah sebab kita nak print status. Sekarang ni tiga dia punya output, apa ni condition dia. Satu, pass untuk greater than 50. Okay, untuk fail, kurang lah kan. If average kurang. Mark is less than equal to 50. Okay, maknanya dia ada dua je. Dua saja. Condition dia dua je. So bagaimana kita nak tulis tu? Mr. Papawa yang hebat ni. Nak tahu. So kita tengok input dulu. Input tadi kita quiz one, quiz two.
Wisnu. Ini kesinambungan situasi yang pertama, soalan pertama. Cuma saya ubah suai untuk kita gunakan dalam selection. Okey. Jadi kalau awak perhatikan dekat proses ni kita calculate average mark macam tadi lah, tapi ada satu lagi proses you kena determine status. Okey, ini beza dia kat sini. Pertama sama macam tadi. Okey, dalam siluka awak awak kena read quiz 1, quiz 2 dengan quiz 3. Okey, sama juga awak kena kira average. Average mark equal to quiz 1 plus quiz 2 plus quiz 3 bahagi dengan 3. Okey, disebabkan status ni is depending kepada average mark, bergantung kepada condition yang telah Sir Nazri maklumkan tadi. Kalau condition dia average mark dia, average mark dia greater than 15 condition dia, maka kita punya status equal to apa? Pass. Yes, pass. Okay. So ini condition dia. So dalam condition untuk sudocode, you kena letak pernyataan if di depan. Yes. Okay. Okay, if condition is true, dia akan execute this statement, iaitu kita setkan pass dalam status. Okay. How about condition is less than 15. Kita tengok dalam kes ni dia ada dua pilihan saja, sama ada pass ataupun pass ataupun bersatu. Pass ataupun fail. Jadi fail. Jadi fail. Apa ni yang apa-apa dah jadi ni? So FA tu macam mana nak tulis? Kita akan tulis dekat macam mana? Akan ada dua pilihan saja. Okey, dua pilihan saja. Saya punya komputer hang ah. Awak dengar tak suara saya Nazri? Saya punya dengar jelas, tetapi awak punya penulisan tu dah makin teruk ah. Tak, saya punya skrin awak tengok. Saya rasa kita pun tak boleh lama eh. Bateri saya tak boleh nak tahan lebih pada sejam. Okey, kita sebut sikit. Okey, dekat average greater than 15, status dia equal to pass tadi. Sebabkan ada dua pilihan, so selection awak hanya ada if dengan else saja. Bisa saya sangat cantik. Else. So else, pilihan yang terakhir tak ada, kita dah tak ada pilihan lah. Iaitu status dia adalah fail. Jadi kita dah set kat situ status fail. Awak pun kena print kat bawah ni, print apa dia? Print average mark sebagai output dia. Kemudian and then status. Okay. Itu so saja. Ini algo, cuba tengok pada problem analisis. Problem analisis? Dekat proses tu, macam mana nak tulis? Dekat proses. Dekat proses IPO. Saya tuliskan yes. Tadi? Tak, belum tulis. Tak nampak? Dah. Tak nampak. Komputer saya dia lag sekarang ni dah sebab leaking. Dia lag. Sangat hebat komputer. Tak boleh rasa lagi. Saya dah buat tadi. Kita dekat nak tengok balik dekat proses tu. Boleh? Boleh tak? Tak boleh lah. Jadi hang ya. Saya dekat saya punya Microsoft Whiteboard. Dekat proses ni saya ni. Nampak dia dah delete, saya dah terlalu banyak gunakan gerakan tadi dia ikut. Jadi idea dia dekat proses tu awak kena buat dua calculation untuk dapatkan average mark dan juga kena ada satu pernyataan to determine status based on condition. Itu yang saya buat. Based on condition, based on average mark. Kat sini. Dia menurut kat sini. Sekejap. Nampak tak? Sir Nazri. Okay. Calculate average mark kat sini. Calculate average mark.
Kemudian ada comma determine status based on average mark. Sebab okay, you kena buat dua sebab kita punya output nak average mark dengan status. Maksudnya ada dua proses yang terlibat di sini. Itu yang saya nak nak utarakan tadi. Okay, yeah. Maknanya kita kena satu calculate, satu lagi determine. Okay. Determine mark average. Determine status based on average mark lah. Sebab kita kira average mark tadi. Kalau average mark is greater than 15, maka kita akan dapat status fail. Pass. Kalau less than 15, kita kena setkan status sebagai fail. So masa dekat sini kita tak lagi menulis pass greater than 15. No. So dalam peringkat IPO tak perlu ada if lagi. Jangan sesekali ada. Kalau ada penyataan if semua tu, if average greater than 15 ke, you buatkan dalam proses nanti awak kena lebih tekak dengan persyarat awak. Dan nak demno ni senang je. senang cerita yang bentuk-bentuk nombor tak ada berlaku di dalam kata problem analysis. Yes. Video saya pun dah keras-keras ni, dah tak gerak-gerak. Okey, baik. So saya untuk satu lagi sebenarnya saya buat video nanti saya upload dekat site dekat ni lah. Especially untuk repetition. Awak boleh tengok soalan yang saya bagi dalam repetition. Okay. Calculate and display average mark for 3 quizzes taken by 15 students in one class. Okay, macam mana kita nak calculate average mark untuk 15 pelajar, kita ulangkan penggunaan arahan average mark dengan kita ulangkan penyataan untuk input quiz 1, quiz 2, quiz 3 sebanyak 15 kali. Yang ni sebenarnya nanti tak apalah, saya akan postkan dalam bentuk video. Untuk permulaan ni, kuasai dulu selection. So kena ingat selection ni ada tiga, single, dual selection dengan multiple selection. Okay. Saja. So Nazri, saya ingat Madam No ada bagi link kat dekat ni untuk quiz eh. Okay, Madam No. Okay, kita berhenti rehat kejap. Lepas tu kita akan teruskan dengan yang orang kata ada soalan eh. Alright. Okay, kita ada dah sangkut-sangkut lah ni video kita pun. Tak pasti kenapa. Okay, Madam No ada nak bagikan soalan. Boleh semak dekat chat, ruangan chat. Jangan lupa dekat and if. Yes. Okay, Madam No mungkin tak ada respon nanti kita. Wah, kita pun tak boleh lama ni. Line pun dah semakin sangkut-sangkut. Mungkin pelajar pun masalah yang sama. Kita ada Madano bagi link kat saya. Saya ingatkan dia ada kat sini. Okey, kita. Okey. Kita mana link dia? Tak nampak. Dah. Saya bagi. Okey, boleh bagi. Okay, nanti kena buat sambungan ni nampak kan, sebab untuk khas kita kena buat untuk repetition. Macam mana lah? Saya kena sambung untuk repetition. Sebab repetition pun ada banyak ada repetition. Kita nak bagi tip, banyak tip contoh macam repetition jenis control sequence dan satu lagi jenis sentinel. Jadi ada tip yang berguna. Yang saya dah masuk kat dekat private chat ni quizzes, awak boleh klik kat link. Ada nampak tak Sir Nazri? Nah, nanti saya akan bagikan. Okey, okay, awak siapa yang ni top markah dapat tertinggi ni, saya diberitakan Madam No nak bagi hadiah. Saya tak tahu hadiah apa. Hadiah prosperity ke? Jadi cubalah menjawab basis kepada ni.
Okey, semua pelajar yang ada pada hari ini dalam 70 boleh mula menjawab dan add. Okey, so saya rasa kena klik ni sebabnya soalan tu dia live. So saya nak check jap. Okey, cubalah tengok. Saya check jap. Okey. Okey, oh ada pada saya. So kita akan mula sekarang. Okey wah. Kita akan mula sekarang. Okay, saya akan sharekan screen untuk pelajar sama-sama menjawab dengan saya. Okay, ready Wak? Jawab sama-sama ke? Pelajar sekali, Wak pun boleh sekali. Boleh mula sekarang, not set quiz. Kejap, saya akan bagi link. Saya akan sharekan link, copy. Okay. Yang ni boleh jawab yang ni. Ni gunakan yang baru ni. Okey, pelajar harapkan masuk dulu. Kita tengok, kita akan sharekan screen. Kita bawa masuk ah. Kita tengok pelajar jawab dulu. So bagi pelajar jawab masuk dulu. Waiting to, for participant to join. So sila join dulu. Kod dia ada kod tak? Dia bagi kod. Dia klik saja dekat saya punya chat tu untuk kodnya. Ada kod di situ ni? Ada tak ada. Boleh terus tekan saja link saya. Ada seorang Muhammad Adrian. No masuk. Adrian dah masuk. Okay, no dah masuk. Karin, yes. Kelas saya tu. Okay, cepat-cepat masuk. Okay, jangan kalah dengan guru SES. SES ni ramai ni sekarang ni. Alawiyah pun sama. Kelas SES juga. Mana ni kelas SDS ni? Wah, mana wah? Panggil wah semua. Ada masa lagi kita panggil. Ada 50 peserta kita akan start. Tolong siapa kelas saya masuk cepat. Saya bagi tambahan hadiah, saya akan bagi tambahan hadiah kalau berjaya memenangi, kalau tak berjaya saya pergi tekok. Pergi tekok okay. Hari ni. Okey, sekarang ni boleh nampak ke Wan ni berapa bilangan dia? Ada 6 orang peserta? Tak. Saya nak masuk, cuba masuk. Dia pakai kod ke apa ni? Tak payah kod. Tak payah pakai kod. So boleh je tekan yang sebab saya baru generate balik daripada quizzes tadi. So yang ni tak perlu pakai kod. Boleh terus jump sahaja masuk. Klik je terus boleh masuk. So sekarang ni bilangan dia 8 orang peserta. Okey, nampak gayanya saya seorang ke seorangan. Tak apa, kita akan menunggu untuk Sazwa. Okey, masuk dulu. Okey, cepat masuk. Akan mulakan kejap lagi, kita tunggu pelajar ni. Okey. So Sazwa dia dah lost connection. So mana Sazwa. Okey, dia dah masuk dah. Ada 14 orang baru. Mana wah? Mana pergi tadi menghilang? Tertekan tu. Close. Aduh, kejap lah. Kita sedang menunggu pelajar ni. Pelajar dia kalau untuk quizzes ni memang makan data sikit lah. Sorry lah. Tapi boleh je. Teng keluar dah tu. Okay. So kita akan mula kejap lagi. Kita nak layan lagu kejap. Lagu apa yang ada. Berapa orang ni? 15 orang ni? Ada 16. Aliyah. Ni budak SES ke SDS ni? Aliyah SES. Siapa SDS ni? Cepat-cepat hadiah. Awak tak nama betul-betul eh. Kita nak cari nanti susah. Nanti nak bagi hadiah, madam nak bagi hadiah ni. Hadiah apa? Saya
MACD dia kata, tapi tak tahulah MACD tu bagi French fries je ke. bagi apple pie ke? Oh, sedap tu. Nama tak masuk apple pie. Okay, 19. Kita macam mana ni, Wah? Ramai pelajar tak masuk ni. Ni macam mana ni? Saya kata kita nak pergi lebih tekak. Ah, tak apa, tak apa. Bagi pada 20. Bagi-bagi link kepada kawan-kawan awak, bagi link ni buat apa awak punya peluang untuk dapatkan hadiah makanan. Okey, kita rasanya tak akan tunggu lama. Okey, dah masuk eh. Bila kita start je, orang lain dah tak boleh masuk eh. Kita dah start dah. Orang lain dah tak boleh masuk. Bila saya tekan je butang start, orang lain dah tak boleh masuk. Ada 22 orang sekarang. Tak ada rezeki lah tu, tak ada rezeki tu. Okay, tak kita start lah ya, Wah. Boleh orang start ni? Kita mula sekarang eh. Boleh, row, row, row. One, two, three. Yes. Bismillah. Okay. Seronok ni, dengar ni. Semua lah. Seronok Wah, tengok Wah. Tu kalau ramai lagi seronok tu. Semua tak ada markah lagi. Apa hal? Salah kan? Salah ke macam mana ni? Awak ada input bagian dari calculate display your BMI. Ha? Apa input dia? Ha? Wah, siapa kira BMI ni tahu kan? Eh? What is the code? Dah ada markah tu, dah ada markah. 4M. Cepat, cepat, cepat. Siapa yang pertama 4M? Poh, siapa Poh? Bawa Poh ni. Kejap Poh, kejap Poh. Kejap Poh, ada 7 soalan. 7. Boleh kejar tu. Yang bawah ni, saya rasa dia orang tak ada mana ni. Tak boleh nampak. Alamak. Wow. Yang bawah ni Wah. Semua tu dah tak ada internet lah tu. Tak boleh nak jawab. Oh, ya ke. Ada 36 peserta buat masa sekarang ni. Joe baru masuk. Semua tak ada internet lah tu kalau yang kosong-kosong tu. Tak ada rezeki dia tu. Fatih masuk. Fatih, come on. Keru, Keru Nisa. Wah. Habis dah. Mana ni? Bahaya kau budak-budak SES lagu. Mana ni? Siapa menang? Siapa menang? Belum, belum. Belum habis lagi.
Habis dah kan? Habis dah. Maksudnya habis dah. Ada lagi untuk jawab tu? Untuk pembetulan ni. Perkumpulan. Ha, Aiman naik. Ahirun Nisa. Nah, naik. Mama Adrian, Azhar, Mesara tu. Oh. Caring, cepat caring. Ay, boleh lah, where ni? Dah habis ke belum ni? Tahu, macam ada lagi, ada lagi. Ada lagi jawab ni. Aisyah, come on Aisyah. Aisyah naik, melompat jauh. Oh, turun ke bawah dah. Kerunisa, Kerunisa, come on. Siapa Kerunisa? SCS ke? Yang tu, ex-student tu. SDS sekarang. Dulu SES lah. Kat mana ni? Apa nama? Moh mana? Ha? Moh mana? Moh turun. Poh turun. Poh. Moneh kamu Moneh. S287. Wow. Makin naik. Moneh, come on. Munir. Kerunisa, come on. Kejar. Ah, habis hilang dah budak-budak aku ni. Turun ke bawah dah semuanya. Siapa top? Kerry, turun teruk lah. Buat naik. Saya kurus. Muhammad Adrian. Pisang. Dia sedang naik ni. Wow, ramainya pelajar. Sekarang ni 47. Lebih 50 ni. Hampir semua masuk ni. Mungkin tadi dia lambat. Peserta ini ada dalam 70. Sekarang lastly 60. Hampir semualah dalam 90% pelajar masuk untuk join quizzes ni. Baguslah. Madam, sediakan soalan ni. Tapi saya sendiri pun tak tengok lagi soalan ni. Soalan macam mana. Okey, siapa menang nanti madam akan umumkan sebab kita masuk dalam ni ada dalam dalam file Excel madam nanti dia akan refer apa-apa pun nanti kita akan bagi tahu nanti. Lihat untuk next slide. Jadi wah kena ambil ni wah data ni. Nanti dia boleh export ke Excel ni. Yes. Kita akan umumkan kemudian. Jadi jangan lupa KY siapa KY? KY naik serta merta ni. Jadi kita akan buat program seperti ini pada setiap minggu. Untuk minggu depan, jadi ada orang yang bersyarat yang terlibat nanti kita akan beritahulah siapa dia. Jadi awak just prepare. Aiman Rizky. Kita punya program pada setiap hari Senin sama ada petang ataupun malam. Okay, wah, macam mana kita boleh stop dah? Sekarang dah pukul 10:30. Okay, boleh. Tak ada masalah. Kita stop dulu eh. Kita stop okay, dulu. Jumpa kita lagi minggu depan tau. Minggu depan jumpa lagi. Kita akan stop dulu. So budak-budak tengah rancak naik ni macam mana ni? dia link. Biarkanlah tak apa. Sebab dia open ni. Open okay, nanti kemudian. Dia ada so, berapa attempt ni? Dia sekali je. Sekali je. Saya dah dapat dah apa ni. Okay, tempat pertama bagi tepukan semua. KY tempat kedua Nur Azra, Aiman tempat ketiga. Okey, nanti besok nanti saya akan beritahu dah. Chester Nazri tolong rekodkan. Okey, kita mana ni dia boleh dapatkan. Okey, ni download result. Saya dah dapat dah result dia. Dah dapat saya result. Okey, simpan. Okey, klik sini. Okay. Result dia. Okey, result dia saya dah dapat. So, tak ada hal lah. Soalan ada dalam 15. So KY ni semua betul. Miskil ni kena jumpa ni dengan KY ni. Siapa KY ni? Nak kena email. Kita hantar email. Okay. Contact lah. Nombor telefon ni mah. Wee sekarang. Ya? Ni pemenang ni. Nak bagi hadiah katakan. Contact nombor. Okay. 012. Okay. 9468. 122 okay. 0129468122 sila claim
Hadiah. Nanti apa? Saya akan jumpa dulu lah siapa penandu yang nak bagi hadiah ni lah. saya cuba merancang perancangan ni, jadi saya dengan Sir Nazri jangan salahkan eh. Sebab ada sumber-sumber dana-dana yang telah disumbangkan kepada Alhamdulillah. Harap-harapnya macam tu lah. Tapi okay, saya tak dapat lagi ni nak send kepada, masalahnya kita tak tahu dia punya email. Kita tak tahu email dia. So sekarang ni boleh tak? Sekarang ni muncul dekat live sekarang yang nama KY. Siapa KY? Itulah orang suruh guna nama sebenar. Nama penuh kelas, nama kelas ke, diikuti nama kelas ke. KY, siapa KY untuk claim hadiah? Tolong siapa-siapa bagi nombor telefon saya kat KY tu, nanti suruh dia contact saya. Takut dia tak live, dia buka quiz, dia terus off je. Okay, boleh tak? S2KT10 tu siapa? Ifah Fitri. Siapa tu? Kita, saya KY ha, tu. Tolong contact berapa wan nombor? 012-9468-122. Lagi? 122. 122. Yep. Okay, Zuarani. Tu dia dah bagi dah nombor dia pun sama. Okay. My student tu. Okay. Okay, you kita. Dia dah kenal. Okay lah. Kalau macam tu saya rasa tak ada masalah lah. Cik Wah. Eh? Alright. Okay. Kayu pun kata dengan cerita nak bagi hadiah bermakna juga ni pagi esok ni. Okay. Wah. So kita last word daripada Wah. Sebelum kita tutup sesi malam ni. Okay, baik. Untuk semua yang ni saya ucapkan terima kasih sebab online. Jadi untuk program-program yang berikutnya, tolong juga kalau boleh kita bersama dalam program seperti untuk berkongsi ilmu, untuk dapatkan ilmu daripada pesara-pesara yang lain. Jadi setiap minggu akan ada program seperti ini pada sama petang ataupun malam. Jadi bergantung kepada pesara tu lah. Jadi untuk program-program seperti ini, kita fokus kepada UPS 1, UPS 2, UPS 3, dan bergantung kepada KU kita lah. Kalau KU kita untuk combinekan sekali dengan SDS ke SCS ke, kita akan bincangkan, kita akan beritahu pada hari tersebut. Okay, itu sahaja daripada saya. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih, dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Sir Nazri. Di atas live yang dikawasli oleh Cik Nasir Nazri. Kalau tak ada dia kat unit kita ni agak susah sebab ini idea banyak datang daripada Sir Nazri untuk live seperti ini. Okay, terima kasih Sir Nazri. Okay. Tidak ada masalah sangatlah. Okay, so kita ucapkan terima kasih untuk yang hadir pada malam ni. Jangan lupa subscribe, tekan butang subscribe untuk mendapatkan info-info yang seterusnya, live-live yang seterusnya, dan juga video-video yang kita sediakan untuk pembelajaran semua. So kita ucapkan selamat malam. Jangan lupa buat ulang kaji untuk pelajaran besok. Untuk hari ini just recall saja. Perkara yang sedang amalan yang terbaik adalah bangun awal, solat, hajat, tahajud, minta doa. Itu yang penting. Okey. Okay, itu sahaja untuk kita pada hari ini. Untuk nombor 2 dengan nombor 3, saya dah tutup dah quiz tadi. Nombor 2 nombor 3 saya tak pasti, nantilah kemudian. Okay. Assalamualaikum. Selamat malam. Assalamualaikum.